Poco sekarang dia memang gila-gila sikit. Kalau kita tengok sebelum ni dia flagship je. Sekarang kita ada pula ha, mid range punya Poco. Assalamualaikum dan hai. Jadi video kali ni kita ada sebuah Poco M3 untuk di review dengan 6000mAh. Jadi jom kita mula. Jadi untuk tahu anda, inilah peranti pertama daripada Poco yang mana dia merupakan sebuah mid-range. Okey, kalau tengok kotak dia simple je. Kat bahagian bawah ni dia hitam sikit. Okey, kat bahagian belakang lah tak ada apa kan. Jadi kita buka dulu kotak dia. Tak silap Poco M3 ni menggunakan Snapdragon 662. Jadi kita awal-awal ada satu sampul kecil tulis Poco. Okey, ya, bahagian dalam dia kita ada SIM ejector tool. Bahagian dalam lagi kita akan diberikan rasanya casing. Okey, diberikan user guide dan satu lagi yang ada kat dalam ni ialah ini ialah casing Luxina. Okey, Luxina tak ada apa. Jadi sekarang kita dah bahagian dalam sikit. Okey, kita ada smartphone dia Poco M3. Ha, dekat sini baru tulis spek. Jadi inilah dia spek untuk Poco M3. Kita ada 48 megapixel kamera. Kita ada 6000mAh high charge dengan 18W fast charging, 6.53 inci full HD plus. Ha, penawaran yang baik untuk screen. Dan kita ada Qualcomm Snapdragon 662. Okey, kita buka dulu plastik. Jadi kita letak tepi dulu. Okey, kita tengok kat bahagian bawah ni dulu. Okey, sebab yalah bahagian bawah ni jarang orang tengok. Okey, first kali kita ada ini ialah adapter dia. Adapter dia menyokong 18W. Jangan risau, Xiaomi ataupun Poco ni memberikan 18W, tak ada masalah. Dan kita diberikan juga kabel USB Type C. Okey, Type C bukan micro USB. Jadi sekarang kita onkan dulu. Okey, kalau nak tengok inilah Poco M3. First time saya tengok sebuah mid-range yang harga dia tak terlalu mahal, tapi dia ada fingerprint sensor kat bahagian tepi, bukan kat belakang. Ha, dah tertengok lah pula kat bahagian belakang. Jadi inilah Poco M3 berwarna biru. Okey, kalau tengok dia punya rekaan belakang ni, saya boleh kata ini ialah gripping yang terbaik lah saya pernah jumpa. Sebab dia kalau tengok kat sini, dia macam berlekuk-lekuk sikit dan gripping cantik. Dia bukan nak kata plastik tau, dia macam rubber sikit kat sini, dan dia tak licin pun. Dan kat atas ni sini licin. Sini ialah bahagian yang nampak kaca sikit. Dekat sini ada logo Poco, yang mana logo Poco ni dia macam menunjuk dekat atas sikit. Saya tak berapa nak boleh tunjuk sangat, tapi anda boleh rasa lah POCO kan. Okay. Dan kat sini kita ada 3 kamera setup, yang mana dia ada kamera utama 48 megapixel dan juga satu flash. Okay, kita tengok kat bahagian depan. Kita dah menggunakan MIUI 12. Alamak, pilih bahasa kejap. Kita setup jap. Jadi dah dapat on Poco M3 kita. Okay, nampaknya kita try brightness paling tinggi kat sini. Nampak okey kot kan, semua steady. Okey, first kali setup yang kita nak cuba ialah kamera. Macam biasalah, disebabkan dia merupakan sebuah mid range yang orang kata dia mid range yang biasa sikit, jadi kita tak orang kata expect benda-benda yang tinggi lah kat sini. Jadi jom kita tengok gambar-gambar yang saya dah tangkap kat sini. Okey, first kali ialah okey, inilah tangkapan saya punya mic. Kalau nak tengok kat sini, bahagian blur dia agak baik, cutting dia agak cantik. Okey, tak apa. Okey, next ialah gambar ini ialah selfie saya. So untuk selfie ni, ini ialah tak silap saya, okey, inilah portrait. Kalau nak tengok untuk portrait dia, okey, inilah kamera untuk depan pula. Kalau nak tengok, ini ialah portrait. Kalau nak tengok kat sini, dia punya cutting cantik, cuma kadang-kadang dia macam terlebih pula blur kan. So bagi saya okey kot. Okey, next kita ada tangkapan ini tanpa portrait. Tanpa portrait pun nampak okey, dan juga saya punya muka pun nampak smooth kat sini. Cuma warna dia tu macam mana nak cakap, dia macam merah kehijauan sikit tau. Saya tak pasti kenapa. Itu ialah tonal saya punya kulit. Okey, next pula, ini ialah tangkapan keyboard saya. Nampak gayanya warna dia tak berapa nak boost up sangat, tapi still okey. Jadi inilah tangkapan mic saya. Ini ialah tangkapan yang biasa, bukan portrait. Kalau tengok dia cuba untuk portraitkan gambar. Cutting dia cantik, cuma warna dia tak boost up sangat. Kalau tengok warna merah dia macam warna merah yang pudar sikit. Yang inilah gambar portrait pun lebih kurang sama jugalah. Cuma ini saya gunakan portrait mode, dan anda boleh tengok cutting dia cantik juga kat sini. Jadi itulah kamera dia. Kita nak cuba kita punya speaker dekat Poco M3. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. And love is all we'll ever trust. Okay. Dia punya slow memang slow gila. Saya cuba kuat kan. We'll go through
Dan untuk tahu anda, okey, dia ialah stereo speaker tau. Okey, kat bahagian bawah ni kita boleh dengar dan kat bahagian atas ni juga dia ada speaker. Saya cuba. Okey, saya boleh katakan speaker dia tak berapa kuat sangat, tapi dengan stereo speaker yang ada kat sini saya boleh katakan sedap untuk mid range. Ha, Poco M3 not bad. Jadi itu saja untuk pandangan pertama saya dan juga unbox untuk Poco M3. Jadi apa pendapat anda tentang Poco M3? Saya rasa ini bukan sebuah peranti yang memang popular lah. Dan rasanya memang ramai akan pilih Poco M3 ni untuk tahun 2020. Okey, kalau nak tahu berbaloi ke tak, nantikan video review saya. Jadi macam biasa, jangan lupa like, subscribe dan juga share. Terima kasih. Jumpa lagi.